jiran tetangga rakan taulan kita yang telah pun kembali ke rahmat Allah tetapi diri kita yang penuh dengan palitan dosa dan kecundang dalam gelombang maksyat masih lagi Allah Ta'ala berikan ruang kerana itu perlu untuk kita ingatkan diri kita supaya perbanyakkan bersyukur syukurlah kerana kita masih lagi diberikan kesempatan sampai menuju ke pertengahan Ramadan ada orang yang sempat sampai semalam antaranya 53 orang yang tenggelam bersama kapal selam dalam usaha nak menjaga kedaulatan negara mereka Allah Ta'ala jemput sahurnya di bumi insyaAllah syahid berbukanya di syurga tapi kita yang masih lagi duk melengung dok buat maksiat Allah Taala tetap juga bagi ruang untuk bernafas dan kerana itu antara kebaikan yang perlu untuk kita kutip atas akibaki perjalanan Ramadan yang masih lagi tersisa ini tidak lain tidak bukan adalah dengan memperbanyakkan lafaz syukur kepada Allah Subhanahu wa taala moga-moga Ramadan yang kita sedang lalui ini merupakan Ramadan yang benar-benar merubah dan juga mengubah perjalanan hidup kita yang berlandaskan iman dan taqwa hanya sahaja kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, tuan-tuan sedang hadirin muslimin mukminin rahimakumullah sekalian. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala ulang siar perkataan siam sebanyak sembilan kali dari tujuh ayat yang diulang dalam Al-Quran. Antaranya dalam surah Al-Baqarah yang selalu kita dengar bila masuk bulan Ramadan, Iaitulah ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Kemudian ada lagi dalam ayat 187 dua kali diulang perkataan siyam. Kemudian dalam surah Al-Maidah dan yang terakhir adalah dalam surah Al-Mujadalah ayat yang keempat kalimah siyam diulang sebanyak sembilan kali perkataan saum kita akan jumpa hanya satu kali bermunculan dalam Al-Quran iaitu dalam surah yang ke-19 surah Maryam ayat yang ke-26 belah kanan atas sekali kita akan jumpa kalimah Saum yang mana Allah Ta'ala perintahkan titipkan satu arahan kepada Siti Maryam supaya melakukan puasa dan puasanya dipanggil dengan panggilan Saum iaitu satu jenis sahaja tahan iaitu tahan supaya tidak bercakap Maka kalau kata satu saja kita puasa, kita puasa cuma tahan lapak saja, mulut kita capui, telinga kita capui, maka kita saum tak siap. Eh? Kalau kata saum sahaja, ya ikut, dia ikut kaedah puasa Yahudi. Yahudi kalau puasa, dia tak bercakap. Ke sini ada tak puasa tak bercakap dengan orang? Eh? Kalau ada puasa tak bercakap dengan orang tu, kena cek JPN. kau ada sangkut put, darah Yahudi ke apa-apa. Kan? Sebab tu bila sebut kata siam, ulama mufassirin mengatakan kalimah siam adalah satu perkara menahan diri daripada segala keperluan hidup dari setiap panca. Panca indera yang kita ada. Matanya kena tahan, telinga kena tahan, mulut kena tahan, akal kena tahan, tangan kena tahan, hidung kena tahan, perut kena tahan, semua kena tahan. Barulah jadi siam. Dan sekarang itulah bila mana disebutkan dengan kalimah Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam ia memberi maksud khabar kepada kita orang beriman supaya berusaha untuk menahan segala kemampuan kita atas segala kemampuan kita untuk menahan semua sumber-sumber yang boleh masuk ke dalam diri baik daripada telinganya baik daripada matanya baik daripada akal dan sebagainya sebab itu bila mana orang iman mampu untuk melakukan satu proses siam ini dengan sebenar-benar siam maka orang tu tadi dia boleh masukkan diri dia dalam satu perkara yang disebutkan sebagai proses ataupun transformasi yang mana Allah Ta'ala menggunakan kalimah La an lakum La'an lakum itu untuk menjadikan diri kita sebagai orang yang bertakwa dalam Al-Quran formula yang paling mudah bila mana tuan-tuan jumpa perkara berkaitan dengan takwa dia mesti akan muncul benda berkaitan dengan iman bila mai benda berkaitan dengan iman dia akan mai perkara tentang amal salih benda ni dia tak akan lari dia mesti mai lagu tu je contoh surah Al-Baqarah ayat 2 dan 3 Allah Ta'ala sebut berkenaan dengan Allah Ta'ala firmankan tentang orang bertakwa la kitab ni tidak ada keraguan hudan lil muttaqin petunjuk kepada orang yang bertakwa siapa bertakwa allazina yu'minuna bil ghaib datang kalimah iman allazina yu'minuna bil ghaib datang kalimah iman siapa yang dikatakan orang yang ada iman wa yuqimuna as-salah amal soleh wa mimma razaqnahum yunfiqun kemudian kita buka ayat yang kita bacakan awal tadi ya ayyuhallazina amanu datang kalimah iman datang pula selepas ada kalimah amal soleh kutiba alaikumus siyam itu adalah amal soleh dia tujuan dia apa dia nak dapat balik benda yang awal la'allakum tattaqun kita buka pula 197 ayat tentang haji al hajj ashhurum ma'lumat di dalam ayat yang sama juga kita akan jumpa pesanan ataupun ayat yang menceritakan tentang takwa Allah Taala uh, firman ke dalam surah al laas wal aas innal insana lafiqus ilal ladzina amanu wa Salihat wa tawassabil haqq wa tawassabil sa yani bermaksud dalam capaian kita nak menjadikan diri kita termasuk dalam golongan orang yang bertakwa orang yang benar-benar takwanya dia mesti kuat iman dia mesti ada nilai tambah pada iman dan orang yang nak tahu nilai tambah pada iman berlaku ataupun tidak Dia adalah orang yang melipat gandakan amal salih dia Dan tak cukup dengan amal Tetapi amal salih Sebab itu Antara jalan yang disebutkan Nabi SAW Adalah dengan kita melakukan ibadah puasa bila sebut berkenaan dengan puasa juga, ia adalah satu perkara yang perlu dilakukan oleh umat Islam. Yang mengaku beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mengikut kaedah yang ditunjukkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita berpuasa dan berbuka. Kita tak berpuasa tapi tak berbuka. Tidak. Berpuasa dan berbuka. Sesoleh mana pun kita bila datang waktu untuk berbuka, ya berbuka. Waktu untuk tidak boleh makan, ya tak boleh makan. Takkan jadi satu orang tu mengaku ataupun diperakukan dia sebagai orang yang terlalu soleh. Sampai dia berpuasa tak pernah buka langsung Tidak Itu bahkan Nabi SAW minta supaya dijauhkan Golongan sedemikian Dan perlu untuk kita faham Bahawasanya proses puasa ini Kata Nabi SAW Dia adalah untuk men menyempitkan laluan madakhil syaitan Tempat masuk syaitan Syaitan dia masuk ikut pembuluh darah Dan cara untuk menyempitkan laluan masuk syaitan adalah Al-ju' Kata Nabi SAW Dengan berlapar bila banyak kita berlapar, kita punya pembuluh darah kita sempit, syaitan dia takkan senang untuk masuk. Tapi kalau tak masuk setan pun panggil macam setan juga, ya kena cek balik. Apa yang sebenarnya berlaku dekat kita. Tambahan pula kita berada dalam bulan Ramadan. Bulan yang telah pun dibelenggu dan dirantai. Segala macam syaitan dan juga iblis. Dan kita masih lagi nak ambil satu nilai daripada jin dan juga iblis. Ia adalah satu benda yang merugikan. Sebab itu antara perkara yang perlu juga kita kongsikan dengan tuan-tuan. Bila sebut berkenaan dengan proses la'allakum tattaqun. Tujuan seseorang berpuasa adalah kembali kepada apa yang dia niatkan. Kalau satu orang puasa sebab nak dapatkan kurih badan dia, ya, dapat. Siapa yang puasa kerana nak sip duit dia, dapat. Siapa puasa kerana nak dapatkan kesihatan, ya, boleh dapat. Tetapi yang lebih baik adalah bila mana dia berpuasa kerana Allah dan Allah Subhanahu Wa Taala akan hidangkan, akan luruhkan kesemuanya bagi dia. Dengan syarat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ma Ramadhana imanan wa ihtisaban." Duduk dalam keadaan berpuasa dia kerana Allah dengan penuh keimanan dan juga muhasabah. Imam An-Nawawi menyatakan ihtisaban bermaksud dua. Satu orang itu dia muhasabah diri dia dia nilai diri dia puasa aku tahun ni macam mana puasa aku tahun lepas dulu macam mana aku target puasa ni nak buat apa satu lagi kata Imam An-Nawawi adalah orang tu dia berpuasa ihtisaban dengan berkira-kira ganjaran pahala yang bakal diperolehi oleh dia dan Imam An-Nawawi mengatakan perkara itu adalah dibenarkan kita salat kita baca Quran dan sebagainya dan dia kira pahala berapa banyak dia dapat tu yang tu juga dibenarkan boleh kira kalau nak pulun kira lah sebab tu bila sebut berkenaan dengan puasa antara ruang yang paling besar selepas daripada kita melantunkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita masih lagi disempatkan untuk berada dalam bulan Ramadan masih lagi mampu diberikan kekuatan untuk berpuasa maka kita kena teruskan lagi kesyukuran kita moga-moga kita disempatkan sampai habis Ramadan dan kita minta lagi kita dipertemukan dengan Ramadan yang akan datang Ibn Rajah Al-Hambali dalam kitabnya Al-Taiful Ma'arif menyebutkan orang orang Islam yang beriman kelompok salafus salih bila mana masuk bulan Ramadan mereka tidak akan pernah meninggalkan doa yang tuan imam kita bacakan juga tadi antara doa yang paling mudah kita boleh ingat dan kita boleh baca sepanjang bulan Ramadan selain daripada doa Allahumma innaka afun karim tuhibul afwa fa'fu anni adalah doa rabbana taqabbal minna pernah dengar doa tu rabbana taqabbal minna bahkan ada yang panjangkan lagi rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa qira'ana lillahi rabbil alamin ataupun paling tidak pun rabbana taqabbal minna ulama terdahulu di zaman salafus saleh mereka akan membacakan doa rabbana taqabbal minna 6 bulan sepanjang bulan Ramadan sampai berakhir di akhir bulan Rabiul Awal kerja dia minta doa dekat Allah ya Allah terimalah amalan kami dalam bulan Ramadan ni bulan Ramadan yang kami duduk baca Quran tu ya Allah terimalah bulan Ramadan yang kami duduk berdiri buat qiyam tu terimalah Bulan Ramadan yang kami sedekah tu ya Allah terimalah. Rabbana taqabbal minna, Rabbana taqabbal minna. 6 bulan permohonan kepada kepada Allah supaya perjalanan yang kita buat dalam bulan Ramadan setiap hembus hela nafas kebaikan yang kita buat dalam bulan Ramadan Allah Taala catat catikan sebagai amal khair dan mampu untuk memenuhkan mizan di akhirat kelak 6 bulan tuan bila masuk bulan Rabiul Akhir doa dia dah mula berubah Ulama salafus Saleh membacakan doa Allahumma balighna Ramadan. Allahumma balighna Ramadan. Allahumma balighna Ramadan. Berapa lama? 6 bulan pula. Sampai bulan Syaban. Boleh paham tuan? Eh? Kalau kata ada kesempatan masih lagi boleh ingat jangan terlepas peluang untuk baca doa tu. Sangat-sangat rugi kalau kata kita buat kebaikan tapi tak pernah langsung menyombong kita depan Allah tak pernah minta untuk diterima makbul setiap perbuatan kebaikan kita rugi sangat-sangat sebab itu sementara masih lagi tersisa nyawa kita saki baki kehidupan masih lagi ada kita minta moga-moga Allah Ta'ala terima setiap amalan yang kita buat sepanjang bulan Ramadan ini sampailah habis Ramadan nanti insyaAllah kemudian tuan-tuan antara tujuan puasa yang lain tidak lain tidak bukan nak menjadikan seseorang mukmin itu menjadi lebih baik daripada sebelumnya di kalangan kita ada orang yang sudah pun berhadapan ataupun melalui proses puasa yang sudah masuk edisi yang ke 68 barang mungkin ada di kalangan kita yang sudah pun berpuasa 50 kali ada di kalangan kita 40 kali, 20 kali, 15 kali dan setiap kali melakukan proses Ramadan sepatutnya setiap orang itu tadi dia akan mendapat nilai tambah kebaikan demi kebaikan demi kebaikan tetapi kalau dah berpuluh kali melalui proses Ramadan tetapi tidak ada satu pun nilai kebaikan yang boleh diteruskan sehingga menuju Ramadan yang akan datang maka kita kena recheck balik niat kita kenapa kita melakukan puasa dan adakah benar puasa kita ataupun puasa kita ini adalah semata-mata seperti mana yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan man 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 saim hadduhu al-ju' wal atash. Berapa ramai orang yang berpuasa tetapi yang mereka dapat hanyalah lapak dan juga dahaga. Yang ini yang kita takut bahkan lebih teruk dan lebih buruk kalau kata kita memang termasuk dalam golongan yang sedemikian maka kita adalah lebih hina daripada binatang tuan-tuan. Tonton -tuan. tuan -tuan cuba bayang ada seekor burung, burung helang nama dia. Dia akan melalui proses puasa untuk tukar kuku dia, tukar paruh dia, tukar bulu pelepas dia. Dia akan naik bersembunyi dekat satu sarang yang tertinggi yang dia boleh jumpa kemudian dia akan berpuasa dalam tu hibernasi dia dia takkan keluar untuk cari makan duduk diam-diam sampailah kuku dia luruh paruh dia luruh bulu pelepah dia luruh dan kemudian akan tumbuh bulu baru paruh baru kuku baru dan mata dia akan tukar selaput baru dan lepas tukar semua proses puasa dia selesai dia akan keluar balik daripada sarang dia dia akan jadi satu ekor burung helang yang lebih baik daripada sebelum tu ada binatang lain penguin penguin jantan puasa dia 4 bulan selepas penguin betina bertelung dia akan ambil telur tu letak dekat celah kaki dia dan dia akan bergerak berjalan beramai-ramai 4 bulan tak makan apa duduk kepit telur sampai dekat satu tempat yang mereka dah target untuk sampai Nanti akan keluar penguin betina bagi makanan dekat anak yang pastinya menetas ikut ikut cukup bulan dan penguin jantan pula akan terjun pergi masuk cari makan sendiri. Penguin pun puasa Sebab tu analogi yang selalu saya kongsikan adalah bagaimana kita nak tengok puasa kita ni adakah dia memberikan kebaikan ataupun meletakkan kita duduk pada satu jurang yang cukup jauh daripada takwa Allah Subhanahu Wa Taala. Ada dua lagi binatang yang berpuasa. Satu ulat beluncah, satu lagi ular. Ulat beluncah sebelum dia berpuasa, orang panggil dia ulat beluncah. Lepas dia puasa, orang tak panggil dia ulat beluncah, orang panggil rama-rama. Ulat beluncah dia akan masuk dalam kepompong, dia melalui proses puasa, dia akan keluar jadi seekor rama-rama. Ulat beluncah sebelum dia puasa, dia akan mengesot bila dia masuk dalam kepompong puasa dia, dia keluar dia tidak akan lagi mengesot, bahkan dia akan terbang. Ulat beluncas sebelum dia berpuasa, diet dia dia makan daun. Lepas dia melalui proses puasa, dia tak makan daun dah tuan-tuan. Dia hirup madu. Dan ini yang dikatakan proses la'an lakum itu berlaku. Berbeza dengan ulat. Ulat sebelum dia puasa, dia dipanggil ulat lepas dia puasa pun orang panggil ulang juga tak panggil snake tak tahu kot sini panggil senik ha? ulang sebelum puasa dia menyusur selepas dia berpuasa salin kulit dia dia tak makan apa dia cuma tunggu waktu untuk salin kulit lepas dia salin kulit pun dia akan menyusur juga dia tak terbang ulang bila mana dia sebelum puasa diet dia dia makan binatang seperti mana katak tikus dan sebagainya tetapi lepas daripada puasa dia diet dia masih lagi sama ulap sebelum dia berpuasa dia juga ada di kalangan yang mereka ini berbisa lepas dia puasa pun masih juga berbisa sebab itu kata ulama puasa ini berdiri pada dua tunjang utama siangnya sama malamnya koma siang itu sama menahan diri malam itu koma kena bangkit buat amal tambah bekal tapi kalau siang sama malam koma ni ada something wrong dengan kita punya puasa siang sama macam mana dulu sebelum puasa pun sama masa puasa pun sama lepas puasa pun sama walaiya malam koma, lepas buka puasa koma sampai song bangkit song tu baru sedap balik lepas buka puasa dia tiba habis segala kurma dia koma sampai song jaga asat, makan song, koma pula Hak ni yang kita nak kena jaga. Memanglah waktu siang boleh tidur, tak ada masalah bulan Ramadan nak tidur, tapi kalau orang tidur daripada subuh sampai ke maghrib, yang tu bukan tidur, tu latihan jenazah. Boleh faham? Ha, hak tu latih nak nak mati. Hak tu yang kita nak kena jaga. Sebab itu ruang yang kita dapat dalam bulan Ramadan jangan pernah kita sia-siakan. Di saat ada orang yang minta sungguh-sungguh ya Allah sempatkan aku duduk dalam bulan Ramadan. Bagi aku kesihatan dalam bulan Ramadhan Bagi aku boleh berdiri dalam bulan Ramadhan Kita yang Allah Ta'ala bagi kebaikan Tak ada rasa sikit pun Nak tambah lipat gandakan usaha Maka ia adalah satu kerugian yang amat nyata tuan -tuan. Sebab itu Antara perkara yang paling besar Dan perkara yang paling dasar Bila mana kita disempatkan Untuk berada dalam bulan Ramadhan Berusahalah kita menggapai segala macam jenis kebaikan dan kebajikan yang mampu untuk kita lantunkan yang mampu untuk kita buatkan selagi mana nyawa ini belum sampai di ghar selagi mana kita masih lagi mampu untuk bernafas dalam ruang lingkung Ramadan maka selama itulah kita minta moga-moga Allah Ta'ala berikan kekuatan Barang mungkin Ramadan yang akan datang ya kita mungkin akan masih, masih lagi bertemu Ramadan yang akan datang tetapi adakah kita yakin Ramadan yang akan datang suasananya seperti ini Kita jumpa tahun 1440 tuan-tuan kan 1441 tak jumpa kan tuan-tuan setahun tak jumpa Dua tahun 1440 tak jumpa 1442 baru jumpa ni 1443 kita tak tahu boleh jumpa ke tak Sebab tu kalau kata kita masih ada duduk dalam keadaan diberikan nikmat kesihatan berusahalah untuk kita dapatkan kebaikan demi kebaikan kemudian perbanyakkan juga oleh kita untuk membanyakkan membaca Al-Quran bulan Ramadan kalau tak ada bulan kalau bukan bulan Ramadan ya mungkin susah tapi kalau bulan Ramadan pun masih lagi duduk dalam keadaan tak rasa nak tengok Al-Quran maka kita nak kena cek juga hati kita Imam Asyuti membicarakan berkenaan dengan tanggungjawab muslim dia menyatakan salah satu sifat orang mukmin membaca al-Quran akan dia satu hari satu juzuk satu hari satu juzuk satu juzuk sehari kalau baca setiap kali salat kita baca dua lain empat halaman dua lain itu pak pak muka kan satu satu hari lima kali salat lima kali dua sepuluh lain sepuluh lain dapat satu satu juzuk satu juzuk tak cukup tak sempat satu juzuk sehari uh, Imam Syafi'i bulan sebelum Ramadan setiap hari khatam sekali masuk bulan Ramadan hari pertama sampai hari yang ke-20 dia akan khatam dua kali sehari masuk 10 malam terakhir Imam Syafi'i rahimallahu taala akan khatam al-Quran tiga kali sehari Imam Syafi'i tu Imam Syafi'i lah bukan kita kan eh? Tapi kalau kalau kita boleh buat alhamdulillah baca Qulullah 3 kali ustaz. Okey, tidak ada masalah. Baca qul ya al kafirun empat kali ya boleh iza zuzilatil ardu dzalaha baca dua kali ya dikira satu kali khatam imam masyuti kata kalau tak boleh lima tak boleh satu juzuk buat setengah Sepuluh lain tak boleh ambil lima lain tak boleh lima lain ambil satu lain depan belakang tak boleh satu lain depan belakang ambil satu muka tak boleh satu muka baca 10 ayat. Tak boleh 10 ayat ambil 5 ayat. Kaedah hadar kita boleh guna untuk sari 5 ayat baca. Tu habis paling mangkak tu. Tak boleh juga. 5 ayat pun banyak. Dalam Al-Quran ada surah yang pendek. Paling pendek surah dalam Al-Quran berapa ayat? Tiga. Ada banyak surah tiga ayat. Dan paling pendek antara surah yang ada tiga ayat ini adalah surah yang kegilaan. Bukan kegilaan lah. Apa nama? Uh, diminati oleh para para ayah dan juga para bapa iaitu inna tak bisa tak bisa baca surah tu inna a'tayna kal kautsar ini ni surah paling pendek tiga ayat eh? eh kalau tak boleh juga satu juzuk tu baca tiga ayat ni inna a'tayna kal kautsar tapi kalau inna a'tayna kal kautsar pun tak boleh juga baca satu ayat inna lillahi wa inna ilaihi rajiun baca tu sebab Imam Al-Ghazali kata apa? Bila di saat kamu dah rasa tak tak ada feel nak baca Quran, tak rasa pun nak tengok Quran, tak rasa nak buka mushaf, tak rasa pun nak tadabur ayat Allah, maka ketahuilah hati kamu telah mati. Kenapa hati itu mati? Hati mati kerana kurang ingat mati. Dan bila kamu ingat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Nescaya kamu akan duduk dalam keadaan ingat mati, hati kamu akan hidup dan waktu itu kamu akan bersegera untuk melakukan kebaikan Sebab itu tuan-tuan sedang hadirin, muslimin, mu'minin, rahimahumullah sekalian Jangan uh, tuding jari pada mana-mana orang Takat mana yang kita mampu buat, kita buka, kita baca Takat mana yang kita mampu untuk selesaikan, ya Jangan duduk compare dengan orang ada setengah orang dia boleh baca dengan laju ada setengah orang dia baca uh, dengan lancar kita kadang-kadang baca dia sangkut-sangkut buka Al-Quran satu lay buka baca dua nirai menguap enamlah kali kan baru baca dua baris menguap berlambak lah sebab tu bila sebut kata Quran orang yang nak baca Quran kena perbetulkan niat dia betul-betul kena Allah nescaya bila mana dia minta bimbingan pimpinan daripada Allah Allah Subhanahu wa taala akan melorongkan perjalanan hati dia duduk dalam keadaan tenang tenteram boleh membaca ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala dan dalam ruang yang sama juga tuan-tuan perkara yang paling asas bila mana kita berusaha untuk membaca al-Quran jangan pernah kita lupa untuk bersedekah ketika mana kita membacakan al-Quran kita baca surah al-fatihah kita niatkan pahala sedekah kepada ibu ayah kita baik yang masih hidup ataupun yang telah pun pergi begitu juga kepada guru-guru kita kita minta doa moga-moga dengan bacaan al-quran yang kita baca tu tadi tempias pahala kebaikannya Allah Ta'ala catat catik sebagai amal khair dan Allah Ta'ala berikan Allah Ta'ala sampaikan kepada orang-orang yang telah pergi mendahului kita dengan iman dan perkara-perkara yang paling asas ketika mana kita sentiasa membaca Al-Quran adalah orang yang duduk dalam keadaan nak memperbaiki taqwanya kepada Allah, nak menambahkan imannya kepada Allah, dia akan rasa senang dan mudah untuk membaca al-Quran. Tapi kalau kata dia nak baca Quran pun dia rasa berat, dia nak buka Quran pun dia rasa macam satu benda beban bagi dia maka satu benda yang dia nak kena ikhtiarkan, yaitulah dengan sentiasa memperbanyakkan sedekah, ataupun sentiasa beristighfar, ataupun memperbanyakkan istirja' yaitulah inna lillah wa inna ilahi raja'un, baik, kemudian yang terakhir tuan-tuan dalam ruang Ramadan yang kita masih lagi diberikan kesempatan ini antara perkara yang perlu untuk saya sampaikan kepada tuan-tuan yang mulia dalam perjalanan Ramadan kalau tuan-tuan perasan daripada awal sebelum masuk Ramadan masuk sampai ke bulan hari pertama Ramadan sampai ke hari ini umat Islam diberikan segala macam bentuk tekanan kalau tuan-tuan perasan kronologinya pada petang pada petang Isra Mikraj 1442 umat Islam diberikan satu kejutan yang mana penggunaan kalimah Allah dan sebagainya. Kemudian bila mai lepas pada tu isu berkenaan dengan murtad ada orang Islam sendiri kata nak murtad dan sebagainya. Masuk bulan Ramadan ada orang Islam kena pukul kerana berpuasa. Sampai ada satu orang wartawan kafir daripada luar negara dia buat satu dia buat satu catatan dia tulis dekat situ dia kata amat pelik bila mana satu orang uh, satu orang minoriti memukul orang yang majoriti dalam negara yang majoriti tetapi orang yang minoriti itu tak kena apa-apa amat pelik tak ada satu pun negara dalam dunia yang macam tu kecuali negara ni kecuali negara ni kemudian tak lepas tak cukup dengan itu lepas daripada tu ada isu berkenaan dengan orang Islam berlakon Uh, judi sampai tahap dia kata apa dia dia dah berlakon 70% dah baru dia sedang kata iklan tu iklan judi tapi sebab dia profesional maka dia sambung iklan tu sampai habis sebab dia profesional sampai ada orang bagi tahu umpama dia dia makan khinzir 70% dah nak habis baru dia sedang kata khinzir tapi sebab dia profesional dia makan perhabis wang kan dia makan pun habis buang sebab dia profesional ni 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 dalam negara kita sebab tu bila kita tengok balik upah-upahnya Ramadan dia bukan datang dengan pakej puasa semata-mata tetapi dia datang dengan segala macam ujian demi ujian kerana itu Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan dalam Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 214 kluster ujian Allah terbahagi kepada tiga nombor satu ujian dia macam mana kata Allah al-ba'sa'u ujian yang al-baqsa'u ni datang dalam keadaan kita tak ada apa dia mai kita rasa ok, benda ni boleh lepas al-baqsa'u, masa Arab panggil orang Arab dia kata lah baqs bila tanya dia kadang ada masalah ke dia kata dia jawab balik ke kita lah baqs maksud dia tak ada masalah lah boleh lepas bila mana kamu boleh lepas ujian pertama Allah Ta'ala akan tingkatkan ujian ujian yang kedua namanya ad-darra'u tadi dia main tak asal apa ad-darra'u dah mula ada rasa sakit hati Rasa geram, terpancing emosi Ini adalah ujian yang kedua Jenis bentuk ujian daripada Allah Bila mana kamu terpancing emosi Kamu rasa ada sedikit uh, kecalaran Ataupun rasa uh, terguris hati dan sebagainya Ya, itu adalah ujian yang kedua Dan ujian yang tertinggi Allah Ta'ala akan turunkan Adalah dengan panggilan al -Zul Zilu. Bila sebut al -Zul Zilu, Kalimah yang paling dekat dengannya adalah izazul zilatil ardh zilzalah. Tentu pernah dengar kalimah al-zalzalah. Al-zalzalah dia bukan takat zulzil zilzal. Kalau zulzil benda yang atas jatuh ke bawah normal lah. Benda atas jatuh ke bawah normal. Tapi kalau zilzal benda bawah jatuh ke atas. Sebab tu al-zalzalah maksud dia goncang. Kenapa goncang? Bila kita goncang benda atas jatuh bawah, benda bawah jatuh ke atas. Dan ujian tu dia semakin mendekat di tengah duk mai dia semakin mendekat dan nak tengok macam mana kita punya respon sebab itu selalu kita pesan sepanjang tahun 2020 ketahuilah tahun 2021 1442 ni menjanjikan 1001 macam ujian yang lebih besar kepada masyarakat umat dan tak tak cukup dengan amalan kita semata-mata tak cukup dengan sedekah kita semata-mata tak cukup dengan puasa kita semata-mata tetapi kita dah kena tingkatkan lagi doa kita kepada seluruh muslimin dan muslimat kita dah kena jaga malam minta bantuan daripada Allah minta al-ma'unah minta nusrah minta daripada Allah subhanahu wa ta'ala sultanan nasirah moga-moga diberikan kekuatan kepada kita dan kita tak tahu sampai bila kita masih lagi boleh duduk dalam suasana sebegini kita tak tahu sampai bila kita masih lagi dapat untuk duduk dalam keadaan yang macam-macam ni kita tak tahu tuan-tuan. Sebab itu kita kena perbanyakkan mohon doa setiap ibu para wali yang ada pada malam ni dan juga para wali yang ada depan saya. Kita minta pada Allah Subhanahu Wa Taala. Moga-moga Allah Taala angkat bala, Allah Taala angkat wabak, Allah Taala angkat segala pelencongan akidah yang berlaku dan kita minta semoga kebaikan demi kebaikan akan turun bercucuran kepada kita semata-mata kita ini nak jadikan hidup kita kerana Allah Subhanahu Wa Taala sahaja. Dan sebab itu dalam ruang yang terakhir ini tuan-tuan perlu untuk kita sedar bahawasanya kehidupan kita di atas muka bumi muka bumi yang tidak lama ini tidaklah perlu untuk kita risaukan sangat-sangat. Hari ini bercakap esok dah tak ada. Malam ni tuan-tuan jumpa dengan saya, esok Allah Taala alam. Cumanya selagi mana ada kesan-kesan kebaikan kita harap moga-moga Allah Subhanahu wa taala pandang kita dengan pandangan rahmat. Allah taala tengok kita dengan pandangan kasih sayang. Allah taala nampak kita dengan segala keberkatan dan juga kerahmatan. Dan moga-moga pertemuan kita yang sebentar ini Allah Subhanahu wa taala catat catatkan sebagai amal khair di sisi Allah dan uh, akhir kalam nanti semua yang ada saya doakan tuan-tuan semua masuk syurga InsyaAllah amin, amin. Macam tak apa ma? ha? Semua masuk syurga ni Wajah-wajah yang ada ni semua masuk syurga ni Amin, amin. Tapi nanti kalau tuan-tuan dah masuk syurga Tolong tanya dekat Allah di mana Afifi Don nah? Nanti Allah Ta'ala akan Congkeh saya daripada ceruk rantau neraka Mana pun untuk dudukkan dengan tuan-tuan yang mulia Moga-moga takat tu dulu perkongsian Mohon maaf masa tuan-tuan Terima kasih atas perhatian kalau ada kekasaran bahasa tutur bicara terlajak kata terasa tanpa mana-mana saya minta maaf banyak daripada hujung rambut sampai hujung nyawa. Terima kasih atas jemputan daripada pihak, pihak surau dan uh, kalau ada kebaikan mohon tolong sebar lebarkan, kalau ada keburukan mohon tolong kaburkan, kuburkan dari jauh menjunjung duli dari dekat menjunjung sembah. Mohon maaf sudi diberi kalau ada silap dan salah. Akhir kalam, sekecil-kecil ikan pasti ada isinya, sebesar-besar ikan pasti ada tulangnya. Aku li qawli hadha wa astaghfirullah li walakum wa li sayri al-muslimina wal musliman wal mu'minina wal mu'minat fa astaghfiruh fa yafawza al-mustaghfirin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.